Dengan Dengan apa? Operation is a go. Astag. Dia tu, apa tu, sebelah tu. Okay, solution dah masuk ke? A bomb has been planted. Mini. Double kill. Mission accomplished. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Ten % ni dia tambah makro ni. The black ni ada ni tak? Hari? Tak ada kan? Tak dapat. Tak score dia. Dapat. Hai. Mana arrow dia? Arrow dekat mana tadi ni? Mana? Bus stop. Babas. Mission accomplished. Take no prisoners. Ada satu dalam A ya. Ya ya. Two box. Dua lah. Mission accomplished. Dah, dah boleh tepat. Sekejap lagi, beli taktik. Punya skin. Cukup kan? Ada benda kena ni?
Eh, stop. Dah semuk. Dia masuk. Pon dia dua. Satu DD. Satu spawn. Mission accomplished. Jaga mid. Nice shot. Satu stop. Keluar. Dua. Dah keluar. Ultra kill. A bomb has been planted.
Kasi dia main carry. Mission accomplished. Takut bug damage. Takut bug damage apa? Itu sebenarnya bug mati. Bodoh you ni asal kat sini, bodoh betul you ni. Eh, dah masuk ini. Eh, dah. Team victorious.